Perkembangan pilihan raya umum Dewan Undangan Negeri Johor, seramai 2.57 juta pengundi biasa daripada keseluruhan 2.59 juta pengundi berdaftar layak mengundi pada pilihan raya berkenaan yang akan diadakan tidak lama lagi. Menerusi statistik Suruhanjaya Pilihan Raya SPR, daripada jumlah tersebut, 22,536 individu merupakan pengundi awal melibatkan 10,958 anggota tentera dan pasangan. Manakala 11,578 pula anggota polis dan pasangan mereka. Jumlah pengundi tidak hadir luar negara adalah seramai 376 orang di semua kawasan DUN. Pengundi boleh membuat semakan awal melalui portal semakan daftar pemilih seperti yang tertera. SPR dijangka mengumumkan tarikh PRU DUN Johor selepas mengadakan mesyuarat khas pada 9 Februari ini.